Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA telah menyalurkan bantuan bencana berjumlah RM232 juta kepada semua negeri sebagai persiapan menghadapi bencana di seluruh negara tahun ini. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, dana itu bagi tujuan diagihkan kepada Ketua Isrumah KIR mangsa bencana terjejas yang memenuhi isyarat kelayakan ditetapkan. Dalam jawapan bertulis kepada Ahli Parlimen Rantau Panjang, Datuk Siti Zaidah Mohamad Yusof, beliau berkata agensi itu bersedia menyalurkan peruntukan tambahan sekiranya diperlukan mengikut pembangunan negeri berdasarkan jumlah sebenar KIR yang terjejas akibat bencana. Perdana Menteri berkata bagi memastikan tindakan seberapa segera diambil apabila berlakunya sebarang kejadian bencana termasuk banjir besar, mesyuarat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Pusat JPBP pada 3 Oktober lalu sudah mengarahkan supaya JPBD diaktifkan dan peranannya di semua lokasi bencana diperkasakan.